Datuk Seri Dr. Wan Azizah Ismail berkata kerajaan persekutuan tidak mengambil pendekatan menunding jari kepada mana-mana pihak berhubung isu alam sekitar dan kejadian bencana alam yang dilakukan di Tanah Tinggi itu. Sebaliknya, Timbalan Perdana Menteri menegaskan pihaknya akan berusaha mencari penyelesaian terbaik menangani masalah itu di samping memastikan kebajikan penduduk dan pekebun terpelihara. Dr. Wan Azizah berkata beliau telah diberi taklimat mengenai isu penerokaan tanah dan kejadian tanah runtuh yang sering berlaku di daerah peranginan Tanah Tinggi itu dan meminta semua pihak di situ bersama-sama berusaha menangani masalah berkenaan. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis jamuan makan tengah hari bersama Persatuan-Persatuan Pekebun Cameron Highlands di Tanah Rata pada Khamis. Namun, saya difahamkan bahawa bukan saja pencerobohan.